Kita bangsa Melayu diikat oleh agama, diperkukuh oleh budaya dan disatukan oleh bahasa serta sejarah. Perpaduan bukan sekadar kata-kata tetapi lahir daripada rasa hormat. Data kita harus bertolak ansur dan kesanggupan untuk bersatu walau berbeza pandangan. Jangan biarkan hasad dan fitnah memisahkan kita. Jangan biarkan perbezaan kecil meruntuhkan ukhuwah yang besar. Ukhuwah dan persahabatan ini perlu diteruskan sehingga hari tua. Di meja inilah kita pernah bercakap dulu kan? Ya betul. Bangsa Melayu harus bersatu dan tinggalkan segala persengketaan. Berbaik-baik dan bersangka baiklah demi perjuangan agama dan bangsa. Hidup Melayu di bumi bertuah ini tak akan hilang. Melayu di dunia.